Kajian Kementerian Pendidikan berhubung pemansuhan ujian pencapaian sekolah rendah UPSR bagi menggantikan kepada pentaksiran berasaskan sekolah PBS kini berada di peringkat akhir. Menteri Pendidikan Dato' Sri Mazid Khalid berkata, pihaknya dalam perancangan merangka sesi perjumpaan dengan pihak berkepentingan termasuk sekolah, IWAPA, guru dan kesatuan bagi mendapatkan pandangan sebelum pemansuhan itu dilaksanakan kelak. Mazir berkata cadangan terbabit dibuat kerana tidak mahu tahap pencapaian murid hanya diukur berpaksikan peperiksaan sahaja tanpa mengambil kira faktor lain. Itu hanya 50% saja daripada keseluruhan. Jadi sekarang ni keputusan itu 100%. UPSR itu 100% atas peperiksaan. Jadi yang ni dipanggil baru punya, macam tingkatan 3 sekarang, PT3 sekarang PBS. Pentasaran berasaskan sekolah.